أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kepada semua student cikgu yang berada di atas talian dua orang saja termasuk cikgu tiga orang eh Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Alhamdulillah yang hadir tu saya juga cikgu ucapkan tahniah eh. Yang tak hadir tu nak macam mana kan? Alright. Baik, tanpa membuang masa untuk memberkati majlis ilmu kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita membacakan umur kitab Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Rabbana alamin. Baiklah, okay, sebelum kita belajar topik yang terakhir dalam bab 3, okay, cikgu nak tanya. Oh, ada motor lalu tu eh. Offkan dulu mikrofon masing-masing. Okay, untuk mengelakkan gangguan bunyi. Alright, baik. Sebelum kita lanjutkan dengan pelajaran topik terakhir, okay, topik 3.9 dalam bab 3 ni, cikgu nak tanya, ada tak apa-apa persoalan tentang topik yang lalu? Topik 3.7 dan 3.8. Topik 3.7 dan 3.8, cikgu tak kendalikan kelas. Cikgu hanya rakam. Sebab pada hari tersebut, cikgu ada temu janji perubatan di hospital. Cikgu rakam awal-awal dan cikgu minta anda belajar sendiri. Okey, ada tak persoalan untuk topik 3.7? Okey. Dan juga topik 3.8. Kalau ada, boleh kemukakan sekarang. Sebelum kita belajar topik yang terakhir, 3.9. Silakan kalau ada. Saya tak ada. Okey, tak ada eh. Okey, yang lain? Macam mana yang lain? Tak ada eh. Baik, kalau tak ada, kita akan belajar, kita akan masuk topik yang terakhir, 3.9. Keadaan negara kita selepas kekalahan Jepun. Jadi, rujuk buku teks bermula muka surat 82. Alright, bermula muka surat 82. Dan cikgu kongsikan bersama dengan anda slide pelajarannya. Eh? Okey, lihat skrin masing-masing sekejap. Eh? Okey, topik 3.9. Keadaan negara kita selepas kekalahan tentera Jepun. Okey. Baik. Okey, kita teruskan. Baik, pelajar-pelajar sekalian. Okey, dalam topik ini, fokus kita adalah tiga big idea ataupun tiga persoalan penting. Baik, yang pertama, mengapakah Jepun kalah dalam Perang Dunia Kedua? Mengapa Jepun kalah dalam Perang Dunia Kedua? Okay, anda perlu jawab persoalan ini di akhir topik ini. Baik, yang kedua, soalan yang penting ialah mengapakah British lewat mendarat ke tanah Melayu selepas berakhirnya Perang Dunia Kedua? Mengapakah British lewat dan mendarat ke tanah Melayu selepas berakhirnya Perang Dunia Kedua? Dan yang ketiga, apakah yang berlaku di tanah Melayu selepas kekalahan Jepun? Baik, jadi pelajar-pelajar, okey, sila highlightkan tiga big idea ini untuk kita jawab di akhir pelajaran kita hari ini, insyaAllah. Baik, kita teruskan. Okey. Baik, cikgu nak kongsikan satu video eh. Apakah yang anda faham tentang video ini? Lihat video ini dan beritahu cikgu apakah yang anda faham. Okey, teruskan. Prisoner of Ukraine, I saw an aircraft like a tiny silver drop entering the sky above Hiroshima. I instantly recognized it as an American plane, as no Japanese aircraft could fly at that altitude at the time. It was just one plane, so I assumed that it was passing by as usual. Thank you.
its content. Ichi-ni-san. I was wiping the desktop. That was when the bomb was dropped. Seconds from the time the bomb left the airplane until it exploded. And I think there wasn't a man in the airplane that wasn't either timing it with his watch or counting or doing something. I was sure the bomb was a good. I was sure it wasn't over. After falling for 43 seconds, the time and barometric triggers started the firing mechanism. A uranium bullet fired down a barrel into a uranium target. Together, they started a nuclear chain reaction. Solid matter began to come apart, releasing untold quantities of energy. Okey. Baik. Apakah yang anda faham tentang video tersebut? Siapa-siapa boleh beri respon. Silakan. Apa yang awak faham? Mawada. Pendaratan bom atom Little Boy dekat Hiroshima. Okey, pengguguran bukan pendaratan. Okey. Pengguguran betulkan sikit bahasa. Okey. Pengguguran bom atom di Hiroshima di bom atom namanya Little Boy Jadi apa lagi awak lihat selain pada pengguguran bom atom tersebut? Apa yang awak lihat, apa yang awak nampak dalam video tu selain pengguguran bom atom? Apa awak nampak, Siti? Awak nampak apa lagi? Keadaan penduduk dekat situ aman sebelum bom tu digugurkan. Lepas bom itu digugurkan, apa berlaku? Kemusnahan manusia, alam. Ya, kemusnahan total disaster dalam bahasa Inggeris. Okey. Malah selepas okey pelajar-pelajar. Terima kasih Siti kerana beri respon. Baik. Baik, selepas pengguguran bom atom Little Boy di bandar Hiroshima, okey, kesannya sangat-sangat dahsyat. Semua bandar Hiroshima, pertempatan di bandar Hiroshima termasuk industri-industri sana hancur sama sekali. Okey. Seperti padang jarak, padang terkukur lah, hancur sama sekali. Kesannya sangat dahsyat. Malah selepas
selepas beberapa tahun pengukuran bom atom tersebut, kesannya dapat dirasai ekoran radiasi yang dikeluarkan daripada apa tindak balas nuklear dalam apa ada bom tersebut. Okey, ha, jadi mereka mendapat, walaupun ada yang survive, yang hidup terpaksa menghadapi penyakit-penyakit seperti kanser dari kesan daripada radiasi tersebut. Dan video itu sangat-sangat dahsyat dah. Bom atom itu sangat-sangat dahsyat. Baik, itu yang berlaku. Okey, pengguguran bom atom di Hiroshima dan Nagasaki menyebabkan Jepun menyerah kalah dalam Perang Dunia Kedua. Kalau Jepun tak serah kalah, Amerika Syarikat ada bom atom yang ketiga. Jadi bom atom ketiga ni tak jadi nak digugurkan kerana Jepun telah menyerah kalah. Okey, baik, kita teruskan pada slide seterusnya. Okey. Okey, pada 6 Ogos 1945, bom atom okey digugurkan ke atas bandar Hiroshima. Okey, ini topik 3.9 kita ya. Okey, bom atom Little Boy, namanya Little Boy, digugurkan ke atas bandar Hiroshima di Jepun. Lihat ni bandar dia eh. Okey, ini bandar Hiroshima selepas pengguguran bom atom. Kita lihat kesannya sangat dahsyat. Total disaster. Pertempatan musnah, industri musnah. Okey, kematian jiwa ramai. Okey, baik. Okey. Oh, eh, dahsyat ni kesan dia. Okey. Baik, seterusnya. Kita lihat 8 Ogos 1945. Okey, pada 8 Ogos 1945. Okey, walaupun walaupun Amerika Syarikat menggugurkan bom atom Little Boy di bandar Hiroshima, tetapi kabinet Jepun bermesyuarat untuk memutuskan meneruskan peperangan. Okey, memerangi tentera bersekutu walaupun sudah dibom oleh tentera Amerika Syarikat. Okey. Baik, tu 8 Ogos 1945. Oleh kerana Jepun tak nak menyerah kalah, pada 9 Ogos 1945, bom atom yang kedua diberi nama Fat Man digugurkan ke atas bandar Nagasaki. Okey, seperti dalam gambar eh, tu dia. Kesannya sama macam bandar Hiroshima, dahsyat. Okey, total disaster, ground zero di sana. Alright. Baik, kita lihat. Pada 15 Ogos 1945, Maharaja Jepun iaitu Hirohito mengumumkan Jepun menyerah kalah. Okey, Jepun meminta agar Maharaja diiktiraf sebagai pemerintah Jepun dan dipersetujui oleh pihak persekutu. Maksudnya Maharaja Jepun takutlah apa pihak bersekutu memecat baginda sebagai maharaja. Okey, sebab Jepun minta awal-awal lagi okey untuk kekal sebagai pemerintah Jepun. Okey, dan pihak bersekutu bersetuju. Okey. 2 September 1945. Okey. Di Pasifik berlaku upacara rasmi penyerahan kalah Jepun kepada pihak bersekutu di Pasifik. Ha, inilah dia. Ni di atas atas kapal ni. Okey, di atas kapal. Okey, panglima Jepun di Pasifik okey menandatangani dokumen okey penyerahan kalah. Ni ini kalau tak silap cikgu, ini adalah General Amerika Syarikat okey. Douglas MacArthur. Okey, Douglas MacArthur. Okey, namanya eh. Alright. Baik. Seterusnya. Kita lihat 3 September 1945 eh. Okey. 3 September 1945, pendaratan pertama tentera British di Pulau Pinang. Okey. Jadi lewat sebenarnya, cuba kita patah balik. Okey. Kita tengok pada 15 Ogos. Okey. 15 Ogos, okey kita lihat patah balik eh, pada 15 Ogos Jepun menyerah kalah. Okey. Kemudian 2 September
Okay, sorry. Sekejap eh, cikgu patah balik. Okey, nampak tak? Baik, 2 September Jepun menyerahkanlah, okey, Panglima Jepun di Pasifik menyerahkanlah kepada pihak Persekutu. Okey, kemudian pada 3 September barulah British mendarat di Pulau Pinang. Okey, jadi kita terjawablah persoalan, British perlu tunggu upacara penyerahan kalah tentera Jepun di Pasifik. Tunggu majlis itu selesai, barulah boleh British mendarat di tanah Melayu. Jadi lewat dekat situ. Jadi terjawablah persoalan mengapa British lewat datang ke tanah Melayu. Jepun perlu menandatangani surat siapa mengaku kalah, perjanjian kekalahan Jepun kepada pihak Persekutu. Ini adalah satu majlis rasmi. Okey, jadi kena tunggu majlis itu, barulah British datang ke tanah Melayu. Okey, jadi pada 3 September 1945 barulah British mendarat di Pulau Pinang. Okey, baik, seterusnya. Okey, 10 September 1945. General Masao Baba, okey, menyerah kalah di Surrender Point di Labuan, Sabah. Okey, General Masao Baba menyerah kalah di Surrender Point, Labuan pada 10 September 1945. Okey, ini gambar dia eh. Alright. Baik, 11 September 1945. Okey, manakala di Sarawak, Major General Yamamura menyerah kalah kepada pihak Persekutu. Okey, ini dia gambar ni eh. Alright. 12 September 1945. Okey, Lord Mountbatten, pemerintah tertinggi Asia Tenggara, okey, menandatangani pernyataan menyerah kalah tentera Jepun di Singapura pada 12 September. Nampak? Jadi kena tunggu dulu majlis upacara menyerah kalah Jepun di Pasifik, barulah di tanah Melayu satu-satu. Mula-mula di Labuan, lepas tu di Sarawak, lepas tu di Singapura. Okey. Alright. Baik. 13 September 1945. Okey. General Tizo Ishiguro menyerah kalah kepada Lieutenant O.L. Roberts di Kuala Lumpur pada 13 September 1945. Jadi itulah poin-poin menyerah kalah di tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan Singapura. Okey, jadi majlis menyerah kalah ni penting kerana ia adalah rasmi. Bukti Jepun betul-betul menyerah kalah, sebab Jepun dan tentera Persekutu akan menandatangani perjanjian serah kalah. Okey, Jepun eh. Alright. Baik. Okay, ini dia eh. Baik, pelajar-pelajar, setakat ini, okey, setakat ini ada tak apa-apa soalan tentang kekalahan tentera Jepun dan perakhiran Perang Dunia Kedua? Okey, kita dah jawab. Okey. Kita dah jawab yang kedua. Persoalan kedua kita dah jawab, iaitu mengapa British lewat datang ke tanah Melayu. Baik, cuba kita jawab persoalan pertama. Mengapa Jepun boleh kalah dalam Perang Dunia yang Kedua? Jadi cuba pelajar-pelajar yang berada atas talian berfikir sejenak, kemudian beritahu cikgu, beritahu kelas apa jawapannya. Silakan. Okey, silakan. Apa pendapat anda? Mengapa Jepun boleh kalah dalam Perang Dunia Kedua? Selain Siti Mawadah, cikgu nak yang lain cuba beritahu sebabnya. Silakan. Silakan.
Silakan, silakan. Okay, sila, sila. Dah on mikrofon kan? Silakan. Okay. Betul William kalah dalam perang ini. Kerana? Kerana? Kerana Amerika Syarikat menggugurkan bom. Oh, bagus. Bagus sekali. Obviously, sudah terang lagi bersuluh. Antara sebab utamanya, Amerika Syarikat telah menggugurkan bom atom di bandar Hiroshima dan Nagasaki. Bagus. Itu jawapan dia. Sebenarnya, banyak jawapan yang lain lagi. Yang diberikan jawapan tadi oleh kawan awak tadi, itu juga, itu adalah jawapan yang penting lah. Itu total. Bila Jepun bom, sorry Jepun bom pula. Jepun dibom, okay, oleh Amerika Syarikat dengan gunakan bom atom sebanyak dua kali. Terus Jepun serenda. Ah, itu adalah sebab utama. Okay, sebab-sebab lain pun banyak juga. Antaranya ialah, okay, antaranya ialah tentera Jerman kalah dalam perang-perang di Eropah. Okay, ini membolehkan tentera bersekutu menumpukan perhatian kepada Jepun. Ah, sebelum ni mereka terpaksa settlekan masalah Jerman di Eropah dulu. Jadi sibuk dia kadang-kadang tak dan dengan tak sempat nak tengok apa nak cover di Pasifik ni. Jadi Amerika Syarikat terpaksa cover dua-dua. Cover di tentera bersekutu terpaksa cover dua-dua. Cover di Eropah, cover di Jepun. Cover di Timur, okey, di Asia Pasifik. Tapi apabila Jerman kalah di Eropah dalam Perang Dunia Kedua, maka pihak bersekutu boleh menumpukan perhatian kepada Jepun pula. Ini menyebabkan tentu Jepun diasak bertali arus. Okey, dibom bertali arus. Sebelum bom atom sebenarnya pelajar-pelajar, banyak bom digugurkan tapi bukan menggunakan bom atom. Gunakan bom biasa tapi tidak kurang hebatnya lah. Okay, tetapi pengguguran bom atom ni kesannya lagi dahsyat daripada bom-bom yang sebelum ni. Okay, baik. Satu lagi ialah, Amerika Syarikat, bila Amerika dapat tentera bersekutu yang diketuai oleh Amerika Syarikat yang dapat menumpukan perhatian oleh Jepun ni, dia apa nama, banyak, okay, angkatan-angkatan laut Jepun ditenggelamkan oleh kapal-kapal perang pihak bersekutu. Jadi Jepun tak dapat lagi menguasai, okey, kawasan laut Pasifik kerana banyak kapal perang mereka telah ditenggelamkan oleh tentera bersekutu. Ini mengakibatkan, ini membolehkan tentera bersekutu dapat mara ke tanah Jepun, ke tanah Jepun pula. Sebelum ni di kawasan perairan apa, sebelum ni berlaku pertempuran di laut Filipina, berlaku pertempuran di Guadalcanal, okey, berlaku pertempuran di Iwo Jima, kepulauan Iwo Jima. Bila Jepun kalah satu-satu ni, maka tumpuan dapat ke Jepun pula, negara Jepun pula. Apabila angkatan laut Jepun dapat dilemahkan. Okay, itu juga punca kenapa Jepun boleh kalah dalam Perang Dunia Kedua. Okay, kalau sebut pasal senjata, sebenarnya tidak kurang hebatnya Jepun juga ada senjata yang canggih, kapal perang yang canggih, kereta kebal yang canggih. Okay, kapal udara, kapal terbang pejuang. Okay, kapal pejuang lah. Okay, air fighter mereka tu, skuadron udara mereka pun cukup hebat, terkenal dengan kapal terbang Zero Fighter yang dikeluarkan oleh Mitsubishi, sangat-sangat digerungi oleh tentera bersekutu. Namun begitu, walaupun Jepun yang canggih ni, sebab utama ialah tadilah bom atom lah, menyebutkan Jepun surrender, okay, dia betul-betul total disaster, ground zero terus, flat terus bumi tu. Rata habis, hancur habis bangunan, hancur habis tumbuhan, habis semua. Okay, yang survive terpaksa pula menghadapi sinaran radiasi yang berbahaya daripada letusan tersebut. Okay, bagus. Jadi kita dah jawab satu soalan dan dua soalan tadi dalam The Big Idea. Okay, baik. Baik, kita teruskan kepada subtopik penguasaan bintang 3 di tanah Melayu.
Okey, tadi kita dah tahu, kita dan juga kita dah jawab mengapa Jepun lewat mendarat di tanah Melayu. Jadi kita dah jawab soalan itu. Okey. Oleh kerana British lewat tiba di tanah Melayu, ada tempoh senggang. Okey, tempoh 14 hari lepas Jepun kalah. Kesempatan ini okey, kesempatan ini okey diambil oleh pasukan Bintang 3. Okey. Pasukan Bintang 3 telah keluar daripada hutan menegakkan undang-undang sendiri dan mengakibatkan tanah Melayu berada dalam keadaan tidak aman. Baik, kita lihat slide seterusnya. Okey. Kekejaman komunis ya. Baik. Kekejaman PKM. Okey, PKM ni ialah Parti Komunis Melaya. Parti Komunis Melaya telah menubuhkan MPAJA, Malayan People Anti-Japanese Army, untuk menentang Jepun di tanah Melayu. Apabila Jepun kalah, British tiba lewat ke tanah Melayu, MPAJA atau pasukan Bintang 3 ini okay, keluar daripada hutan dan menegakkan undang-undang sendiri di tanah Melayu yang mengakibatkan yang mengakibatkan negara berada dalam tidak aman. Apa yang mereka buat? Okay, PKM atau MPAJA telah menguasai bandar, menawan balai polis. Kadang-kadang bukan tawan ni, bakar, okay, bakar balai polis, okay, sampai bakar balai polis, menawan pejabat pentadbiran kerajaan, menjatuhkan hukuman mati terutama kepada orang Melayu. Mengapa? Ingat, pada zaman pendudukan Jepun di tanah Melayu, Jepun memberikan layanan yang baik kepada orang Melayu dan India. Okay, ada orang Melayu yang diberikan jawatan dalam pentadbiran. Orang Cina diseksa dengan kejam kerana musuh tradisi. Jadi ini menyebabkan orang Cina dalam Bintang 3 sangat benci kepada orang Melayu. Dan okay, itu menyebabkan mereka membakar kampung-kampung Melayu, membunuh orang Melayu. Okey, di samping itu Bintang 3 juga membunuh anggota pasukan keselamatan yang ada. Jadi sebenarnya berlaku kekejaman PKM di sana. Okey, pada dalam tempoh 14 hari itu. Okey. Baik. Okey. Jadi cuba kita tengok. Okey, ada cikgu ada gambar kat sini. Okey, ini YouTube juga eh. Kita tengok eh. Tanah Melayu, salah sebuah negara yang terkaya di Tenggara Asia. Berkurun-kurun sudah, ianya menjadi tempat perhimpunan pengembara-pengembara dari barat dan timur. Mereka tiba kerana hendak berniaga, tapi banyak yang tinggal rumah tangga di sini dan mewah makmur mereka. Bahagian besar negeri ini diselimuti dengan hutan tebal. Di tengah tulang belakangnya membanjar gunung Tujuh Wangsa, hulu dan punca sungai-sungai kita. Di lembah-lembah gunung Ganang ini ialah sawah padi yang membekalkan tenaga hidup bagi penduduk-penduduk di sini, Melayu, Cina dan India. Tetapi getahlah yang menjadi tiang pisat tanah Melayu, seluas 4 juta ekar tanah menatang getah kita yang memberi kerja kepada lebih 1 juta manusia di sini. Lepas getah biji timah, 1/3 keluaran biji timah dunia datangnya dari tanah Melayu, dari lombong dan kapal koreng. Kedua-dua perusahaan utama ini telah mengkayakan negeri. Enam juta penduduk tanah Melayu
dari berbagai bangsa dan agama telah lama hidup bersatu, aman dan damai, memberi sumbangan masing-masing, membentukkan corak rupa pribadi negeri. Selepas sahaja tamat Perang Dunia, waktu tanah Melayu sedang pulih kembali dari gelora penjajahan dan kezaliman, Komunis Melayu mengangkat senjata nak merampas kuasa. Mega merah komunis mengancam tanah air kita yang endah permai. Kemudian, dianya meletus. Burung hara, porak Belanda, tanah Melayu dalam keadaan darurat. Pengganas komunis dari sarangnya di hutan menikam perusahaan-perusahaan penting, mengubat buruh, menghancurkan kilang dan mesin, merosakkan perhubungan dan membunuh mereka yang enggan tunduk. Pada awal darurat, perusahaan negeri hampir lumpuh. Pengganas komunis bersorak sambil lombong-lombong berhenti kerja. Ladang getah lengang dan perhubungan berkicau. Nampaknya seolah-olah tiada perlindungan lagi tentang musuh yang tiada berperi kemanusiaan ini. Seluruh kampung menjadi abu bila penduduknya enggan menyokong dan menerima paman asing yang membawa ini. Rakyat jelatalah dari kaum tani dan buruh yang menderita, dan bahagian penduduk inilah kulunya yang mereka nak bela. Penduduk tanah Melayu terkejut oleh keganasan ini, hampir-hampir hilang semangat. Wasangka dan kecewa, kecut dan takut merasuk di hati masing-masing. Inilah pancaroba, inilah dugaan negara kita. Tetapi penganas-penganas itu melangkau dalam kekejamannya, hingga hilang takut rakyat. Timbul pula benci dalam hati masing-masing. Apabila kerajaan menyeru, beribu pemuda-pemuda dari kesemua kaum tampil ke hadapan, rela mempertahankan tanah air. 24,000 daripadanya dari mata-mata khas, yang lain masuk pasukan kawalan kampung dan polis tambahan. Rancangan melatih pun berjalan serta merta. Pusat-pusat latihan muncul di merata tanah air dan orang awam pun ditunjuk cara menggunakan senjata api. Ini adalah perjuangan rakyat. Kubu pertahanan segera didirikan di ladang-ladang dan di lombong-lombong. Mata-mata khas sudah saja terlatih mengambil tempat masing-masing di medan perjuangan, mengawal tempat-tempat perusahaan siang dan malam. Langkah-langkah ini memberi kesan. Pengganas komunis kini ragu-ragu menyerang tempat-tempat yang terkawal. Lombong dan ladang sekali lagi dapat berjalan. Hasil ditambah baik. Maksud komunis tidak melumpuhkan iktisad, jatuh terhempas. Adalah penting mencegah gerak geri komunis itu. Jadi satu gerakan pendaftaran nama telah dilancarkan. Tempat-tempat pemeriksa diadakan di jalan-jalan seluruh negeri. Kad-kad pengenalan yang dibawa oleh rakyat ditelitikan. Penjagaan penunggang basikal dan yang berjalan kaki diselidik kalau ada membawa barang-barang larangan yang akan jatuh ke tangan kami. Hi students, okay. Itulah tadi video tentang kekejaman komunis di tanah Melayu. Okay, sejak Jepun serah kalah, mereka tidak berputus asa untuk mengucar-gacirkan tanah Melayu. Alright, baik. Itulah kekejaman PKM pelajar-pelajar sekalian. Alright, teruskan . Okay.
apakah tindak balas orang Melayu? Kita tahu tadi komunis telah mengambil tindakan terhadap orang Melayu, okey. Terutama orang Melayu, orang Melayulah, ramai orang Melayu telah dibunuh oleh kejamat oleh komunis. Apa tingkah tindak balas orang Melayu? Adakah orang Melayu diam saja? Okey, baik. Kita lihat tindak balas orang Melayu. Okey, inilah yang cikgu katakan tadi. Okey, berlakulah orang kata ala-ala rusuhan kaum. Kat sini yang berlakulah rusuhan kaum sebenarnya. Oleh kerana MPAJA ramai orang Cina. Okey, orang Cina selepas Jepun serahkanlah keluar dari hutan, menegakkan undang-undang sendiri, membunuh orang Melayu. Jadi orang Melayu tak duduk diam. Maka orang Melayu bertindak, okey, membalas kekejaman komunis. Maka berlakulah orang kata pertempuran antara kaum. Okey, walaupun MPAJA adalah satu pasukan yang menentang Jepun satu ketika dahulu, okey, tetapi mereka keluar dari hutan, menegakkan undang-undang sendiri. Konon-kononnya dengan alasan mereka nak mendirikan sebuah negara Republik Komunis Tanah Melayu sebenarnya. Jadi di situ orang Melayu lah menjadi mangsa kekejaman tentera bintang tiga ini. Jadi kita lihat apa yang berlaku di Johor, okey, di Johor lah yang terkenal, di Johor, Perak, Pahang, okey, dan Kedah yang ni, Johor, Negeri Sembilan, Melaka, Perak, Pahang dan Kedah. Okey, orang Melayu telah bersatu, okay, menentang bintang tiga ni. Apabila bintang tiga ni telah membunuh orang Melayu, mengancam institusi politik, keluarga dan agama Islam. Bintang tiga ni selain membunuh, dia juga mengganggu urusan keagamaan di surau dan masjid. Melampau lah, sudah melampau. Orang Melayu tak sabar, hilang sabar. Maka orang Melayu telah membentuk satu gerakan yang dinamakan sebagai gerakan Fi Sabilillah, yang bertujuan untuk mempertahankan maruah bangsa, hak serta kelangsungan hidup orang Melayu di tanah Melayu. Sebab orang Melayu nak minta pertolongan tak ada, sebab masa itu British belum mendarat lagi. Jadi orang Melayu, okay, bersatu menentang kekejaman bintang tiga. Okey, antaranya yang terkenal di Johor, okey, Haji Saleh Abdul Karim atau dikenali dengan Kiai Saleh telah mempelopori penentangan terhadap bintang tiga dengan menubuhkan pasukan tentera Selempang Merah. Okey. Ini sangat terkenal. Jadi tentera Selempang Merah pimpinan Kiai Saleh ini, okey, telah berjaya, okey, mengasak pasukan bintang tiga. Okey, sehinggakan bintang tiga ni teruk dipukul oleh tentera Selempang Merah sehingga, okey, kemarahan tentera Selempang Merah ini disekat oleh pegawai daerah Batu Pahat pada ketika itu, Datuk On bin Jaafar. Cukuplah Datuk On Jaafar kata, cukuplah Kiai. Okey, dah banyak kamu bunuh bintang tiga, cukuplah, cukup. Cukup. Ha, sampai macam tu sekali. Okey, sampai kenapa Datuk On Jaafar bertindak sembilan? Dia takut berlaku rusuhan kaum yang dahsyat lagi. Okey, takut ada orang ambil kesempatan membunuh orang-orang Cina yang tak bersalah, yang bukan bintang tiga. Jadi Datuk On bin Jaafar dia takut perkara itu berlaku. Ha, sebab makin ramai orang Melayu yang menyokong tentera Selempang Merah ni, orang Melayu yang menyertai tentera Selempang Merah, takut tanpa usul periksa membunuh semua orang Cina walaupun orang Cina itu bukannya bintang tiga. Ha, macam itulah. Baik, di Perak terkenal peristiwa di Sungai Manik di bawah Tuan Haji Bakri Haji Muhammad Saman menjadi Khalifah Parang Panjang dalam usaha mempertahankan orang Melayu daripada ancaman bintang tiga. Ini pun sama, okay, sangat dahsyat sekali. Jadi di masa itu inilah di Batu Pahat dan juga di Sungai Manik Perak. Okay, jadi inilah tindak balas orang Melayu terhadap kekejaman bintang tiga. Okey, jadi kita tak bolehkan sebab berlaku, kenapa orang Melayu bertindak macam tu, sebab tentera Jepun, bintang tiga telah mencabar maruah bangsa, hak serta agama orang Melayu. Orang Melayu tak boleh dah nak mengharapkan British tak tiba lagi. Jadi orang Melayu kena mengambil tindakan sendiri, membalas balik, okey, kekejaman bintang tiga itu dengan membalas balik secara perang. Okey, baik pelajar-pelajar, di samping itu terdapat juga kawasan lain
yang menunjukkan tindak balas orang Melayu terhadap kejaman Bintang Tiga seperti di Negeri Sembilan, Batu Kikir, di Melaka, okay, di Pahang dan juga di Kedah. Okey, pelajar-pelajar eh. Harap pelajar-pelajar dapat apa nama highlightkan apa yang telah cikgu cakapkan tadi eh, isi-isi pentingnya. Baik. Highlightkan Kiai Saleh, highlightkan Tentera Selepas Merah, highlightkan Tuan Haji Bakri, highlightkan apa nama Sungai Manik, highlightkan di Batu Pahat. Okey, highlightkan tindak balas orang Melayu eh. Highlightkan juga menyebabkan orang Melayu membentuk gerakan fisabilillah, highlightkan semua itu. Ya, ini adalah bentuk-bentuk tindak balas orang Melayu terhadap kekejaman Bintang Tiga selama 14 hari. Okey, baik. Kita teruskan dengan slide. Slide seterusnya. Okey, baik. Usaha perundingan. Selepas British tiba, apakah usaha perundingannya? Okey, baik. Teruskan. Baik. Ni cikgu cakap tadi, Datuk Ong Bin Jaafar. Datuk Ong Bin Jaafar kita highlightkan telah dilantik oleh Sultan Ibrahim sebagai pegawai daerah Batu Pahat. Jadi kena pulihkan keamanan dan kekacauan di Batu Pahat. Orang Melayu telah menyertai pasukan Kiai Saleh menentang menentang pasukan Bintang Tiga. Jadi jadi di situ sebenarnya berlaku ada sentimen perkauman. Jadi ada perasaan anti Cina. Ah, dia jadi macam tu. Mula-mula okey menentang Bintang. Okey, lama-lama dia menjadi satu perasaan anti Cina. Jadi berlaku rusuhan kaum sebenarnya. Dia jadi rusuhan kaum pula dari itu. Mula-mula nak menentang kekejaman Bintang Tiga, akhirnya menjadi rusuhan kaum. Ah, jadi orang-orang Cina tidak bersalah pun takut di apa nama dibunuh oleh pasukan Kiai Saleh ini. Jadi orang Melayu okey telah diatur pertemuan oleh Datuk Ong Bin Jaafar dengan orang Cina di Batu Pahat. Okey, jadi dah berjaya memujuk Kiai Saleh membebaskan orang Cina yang ditahan di Pahit Raja. Manakala Bintang Tiga pun menamatkan penguasaan mereka di Balai Polis Batu Pahat. Ini sebenarnya kemuncak. Okey. Apabila komunis berjaya menguasai Balai Polis Batu Pahat, okey, pasukan Kiai Saleh menawan orang-orang Cina di Parit Raja. Okey. Jadi Datuk Ong Jaafar menjadi orang tengah untuk menyelesaikan apa nama peristiwa tersebut untuk mengembalikan keamanan semula di Johor. Begitu juga okey, yang seterusnya ialah peranan oleh raja-raja Melayu. Okey, contohnya di Pahang eh. Okey, Sultan Pahang berangkat ke Kuala Lipis untuk mengingatkan penduduk agar tidak lagi berlaku pergaduhan antara orang Melayu dengan orang Cina. Benarlah betul apabila selepas perang dunia kedua, orang Melayu syak Cina join komunis. Sebenarnya betul ada ramai yang orang Cina yang menyertai Bintang Tiga, tetapi tak semua. Ini berdia jadi syak wang sangka kat sini. Jadi syak wang sangka. Okay. Manakala Sultan Abdul Aziz Al-Mutasim Billah Shah okay, mengadakan lawatan dan pemantauan supaya tidak berlaku antara pergaduhan antara orang Melayu dan orang Cina. Okay. Baik, itu peranan-peranan Raja Melayu untuk memulihkan memulihkan semula keamanan di kawasan dan di negeri mereka. Okay. Baik, di Sarawak apa yang berlaku? Okay. Dia berlaku di Kenawit. Okey, apabila gerila yang dilatih oleh Australia SRD okey yang kita belajar dalam terjepun di Kuching. Jadi akhirnya berlakunya rusuhan kaum di situ. Okey. Okey, jadi SRD ni gerila peribumi lah. Gerila peribumi ni ke apa, orang peribumi Sarawak, orang Dayak, orang Murut. Murut Sarawak. Okey. Jadi orang Cina yang bersebab dengan Jepun. Jadi berlakulah apa nama pertempuran antara gerila bekas-bekas gerila pribumi ini dengan orang-orang Cina di Sarawak. Ini yang mencetuskan ketegangan antara kaum. Okey. Jadi tentera Australia mendarat dengan segera dan berjaya okey menghalang pertumpahan darah antara kaum. Begitulah pelajar-pelajar, usaha perundingan yang dilakukan oleh Datuk Ong Jaafar dan juga peranan raja-raja Melayu. Okey. Jadi pelajar-pelajar, setakat ini, okey, tindak balas orang kekejaman komunis
tindak balas orang Melayu dan usaha perundingan. Ada tak nak tanya? Cikgu buka kepada ruangan soal jawab. Silakan. Silakan kalau ada. Silakan kalau ada, silakan. Tak ada. Tak ada, faham eh? Ya, kalau ada silakan. Silakan kalau ada. Kalau tak ada, cikgu teruskan dengan slide kesan. Sila, sila. Jangan malu-malu. Teruskan je dah, cikgu. Teruskan eh? Okey, baik. Baik, kita tengok slide yang terakhir eh. Slide yang terakhir, kesan. Okey, kesan. Baik. Nampak? Jadi kesannya, pendudukan Jepun di negara kita sebenarnya banyak memberi kesan negatif dari segi politik, ekonomi dan sosial. Okey. Okey, kita imbas kembali. Okey. Mula-mula Jepun dianggap sebagai penyelamat bagi negara-negara Asia Tenggara termasuk Malaysia sendiri. Okey. Okay, kita lihat jadi apa propaganda Jepun, okey. Sebelum-sebelum ni kan. Tetapi sama saja. Nampak sama saja. Jepun pun apa mentadbir negara kita sama macam penjajah British, penjajah Belanda, penjajah Portugal. Okey. Dan yang paling dahsyat sekali pendudukan Jepun telah telah mewujudkan satu perasaan rasis. Okey, yang mana Jepun melayan begitu kejam orang Cina, okey. Dan Jepun melayan baik orang Melayu dan India dengan memberi jawatan-jawatan tertentu. Okey, ini akhirnya menyebabkan lepas Jepun kalah negara tidak harmoni. Jadi apa yang kita boleh ambil iktibar, kita mestilah mengelakkan perkara daripada perkara yang boleh mengakibatkan ketegangan kau elakkan. Okey, jangan kita sebagai contoh untuk hari ini kita tidak boleh sewenang-wenangnya mempersoalkan isu-isu yang sensitif yang berkaitan agama bangsa lain, budaya bangsa lain. Okey, jangan. Okey, sebab ini akan menjejaskan kerukunan hidup bermasyarakat dan juga kestabilan negara. Jadi itu kesannya. Dan awak boleh nyatakan kesan dari pendudukan Jepun di negara kita tadi daripada video-video, gambar-gambar yang telah awak lihat dalam video-video pelajaran sebelum ini. Okey. Okey, contohnya tadi, okey, apabila Jepun kalah, komunis telah menguasai bandar, telah menguasai balai-balai polis. Jadi kesannya apa, negara tidak aman, apa berlakunya rusuhan kaum, okey, ekonomi jatuh. Okey, nampak tak? Alright. Okey, jadi itulah kesan-kesan, okey, pendudukan Jepun di negara kita. Baik. Jadi inilah slide yang terakhir bagi topik 3.9. Okey, ada nak tanya tentang topik ini 3.9, silakan sebelum kita tangguhkan kelas. Okey. Saya ada dua soalan. Silakan, soalan pertama. Okey, soalan pertama, cikgu, yang jatuhkan bom tu Amerika Syarikat, tapi kenapa British yang jajah kita? Ke sebab dia wakil tentera bersekutu tu? Okey, soalan okay. Yang kedua. Okey, soalan pertama dulu. Cuba jawab. Soalan pertama dulu. Boleh? Simpan soalan kedua. Baik. Okey. Teruskan. Okey, baik. Begini sebenarnya. Okey, kalau kita lihat. Okey, kita lihat siapa yang negara mana yang menganggotai pasukan bersekutu. Yang pertama Amerika Syarikat, yang kedua British, yang ketiga Rusia. Ini tiga negara besar kuasa dunia. Okey. Jadi pakatan ini mula-mula dia tewaskan Jerman dulu di Eropah. Okey. So, okey, dalam masa yang sama Jepun telah menyerang Pearl Harbor Hawaii. Yang ni memberi kesan mendalam kepada Amerika Syarikat. Amerika Syarikat, okey, siap engkau. Lepas Jerman kalah, engkau pula yang kena. Sebab apa? Jepun telah mengisytiharkan perang. Bukan. Dia pun tak isytiharkan perang. Jepun telah menyerang Pearl Harbor tanpa isytihar perang. Dia bom Pearl Harbor tanpa isytihar perang dulu. Dia tak ikut apa nama, peraturan-peraturan perang. Kalau nak berperang dengan orang tu, kena isytihar. Aku perang dengan kau.
Tapi Jepun tak isyak. Tiba-tiba je bom Pearl Harbor weh, menyebabkan mereka memang ada apa? Ada memang apa musuh Asia. Apa mereka isyakkan musuh Jepun, musuh utama dia. Ha, itu sebabnya apa selepas Jerman kalah, jadi Amerika Syarikat mengetuai kempen okey memerangi Jepun di Pasifik. Okey, jadi dalam pasukan bersekutu tu Amerika lah ketuanya. Dalam tu ada British dan sebagainya. Jadi Jepun jadi Amerika telah menggugurkan bom atom di Hiroshima dan Nagasaki. Okey, jadi kita tahu tanah Melayu sebelum pendudukan Jepun, tanah Melayu sememangnya dijajah oleh British. Kemudian Jepun duduki. Kemudian apa? Selepas Jepun kalah, British lewat sampai. Sebab apa? British terpaksa beri laluan kepada majlis menandatangani kekalahan Jepun di Pasifik oleh Douglas MacArthur di atas sebuah kapal yang cikgu tunjukkan tadi. Ah, macam itulah. Apa mawadah? Jawab ke soalan cikgu ke tak jawab? Jawab. Faham. Macam itulah. Okey. Soalan kedua. Kenapa British upacara rasmi tu tak ada dekat satu tempat je? Kan dekat cikgu kata dia ada beberapa tempat kan, Sabah, Sarawak, Singapura. Kenapa dia tak buat satu je? Maksudnya British dengan Jepun tu istihar satu tempat. Okey, baik. Macam ni. Setiap okey bahagian di tanah Melayu sekarang ni okey, dia ada pentadbiran yang berasingan. Singapura pentadbirannya berasingan daripada tanah Melayu. Jadi Singapura buat seremonialnya sendiri, upacaranya sendiri. Tanah Melayu pentadbirannya terasing dari Singapura, dia tak sama. Ha, walaupun dijajah, tanah Melayu dijajah oleh British, Singapura dijajah oleh British, Sabah dijajah oleh British, Sarawak dijajah oleh British, tetapi bahagian-bahagian ini pentadbirannya adalah berbeza. Jadi itu sebabnya seremonialnya berbeza. Okey. Dan sebenarnya bila Jepun menyerang kita, Jepun juga telah bahagikan beberapa pasukan besarnya. Okey, Kuala Lumpur panglima ni, Singapura panglima ni, Sabah panglima Jepun ni, Sarawak panglima Jepun ni. Jadi ada empat, ada beberapa pasukan berbeza panglima. Jadi itu sebabnya seremonial tidak berlaku serentak, berlaku berbeza tarikh, berbeza hari. Okey, jadi panglima ni, panglima Jepun dengan panglima British bertemu di Kuala Lumpur. Okey, buat tanda tangan kekalahan. Okey, sama dengan Singapura, sama dengan di Labuan, sama dengan Sarawak. Faham? Faham tak? Macam itulah. Okey. Okay. Ada soalan ketiga? Cikgu nak. Last. Okey, boleh tak ada masalah. Banyak. Okey. Okey jap. Silakan. Ha. kenapa tanah Melayu dia tak buat persediaan sebelum British datang? Ke memang lepas Jepun serahkan kita dekat British, kita memang tak boleh buat apa-apa, kita memang akan dijajah balik. Okay. Macam contoh dalam masa 14 hari tu tanah Melayu tak buat persediaan. Tu je. Okey, baik. Okey. Kita lihat semasa pendudukan Jepun di tanah Melayu apa berlaku? Semasa pendudukan Jepun tanah Melayu, rakyat tanah Melayu hidup dalam keadaan yang sangat-sangat terseksa. Dengan perintah berkurungnya, nampak tak? Ni Jepun yang buat. Jadi apa sangatlah orang tempatan ada untuk bersedia menghadapi bintang 30. Okey, macam mana? Dah lah perintah berkurung. Sebab Jepun nak cari, polis Jepun, polis tentera Jepun kepetai nak cari tali baru Jepun ni. Jadi dia laksanakan perintah berkurung. Dan juga perintah berkurung ni sama dilaksanakan sekali dengan catuan makanan. Dan pada masa sama pula apa nama ekonomi tanah Melayu jatuh. Okey, wang Jepun berlaku inflasi. Okey, duit banyak tetapi tak dapat beli barang. So ini menyebabkan sebenarnya orang tempatan tidak bersedia menghadapi satu lagi bentuk penjajahan atau pendudukan. Memang tidak bersedia. Sudah lemah, dipukul yang sangat teruk semasa
semasa pendudukan Jepun memang tidak bersedia. Betul, itulah sebab-sebabnya. Mengapa bila Jepun kalah, British lewat sampai, orang Melayu tak boleh buat apa-apa. Bintang Tiga dibekalkan senjata untuk menentang Jepun, semasa menentang Jepun, dan dilatih oleh British sebenarnya untuk menentang Jepun. Bila Jepun kalah, tidak ramai anggota-anggota Bintang Tiga ni yang menyerahkan semula senjata kepada British. Sebaliknya, mereka masuk ke hutan. Okey, bila Jepun kalah, mereka keluar hutan menegakkan undang-undang sendiri. Matlamat mereka hanya satu, menubuhkan Republik Komunis Tanah Melayu. Ha, dan orang Melayu tak bersedialah. Okey, orang kampung, orang tempatan tak sedia sebab Bintang Tiga ada senjata. Macam mana? Macam mana nak hadapi? Okay, balai polis pun tidak mampu dengan anggota yang sikit, dengan apa senjata tak cukup. British tak sampai lagi. Okay, dengan mudahnya balai polis, demi balai polis jatuh ke tangan Bintang Tiga. Okay, malah anggota pasukan keselamatan dibunuh. Ha, macam tu. Okay, faham yang tanya tu? Siti, faham Siti? Okay, faham. Sangat-sangat faham. Okay, begitulah keadaannya. Okay. Jadi ada lagi soalan, silakan cikgu boleh. Sebenarnya topik ni sangat-sangat menarik sebenarnya. Okey, dia berlanjutan ya. Kalau contoh, kalau topik ini, kalau kita belajar di universiti, topik ni namanya darurat lah. Sejak Jepun kalah sampailah tahun 1960. Itu darurat pertama. Kemudian darurat kedua, soalan 60 sampai 1989. Oh, semua ni komunis ni. Ha. Okey. Alright. Jadi ada soalan lagi? Kalau ada, silakan. Saya tak ada dah. Okey, yang lain? Yanglah. Siti ada lagi nak tanya, silakan. Ada nak tanya, silakan yang lain. Okey, baik. Tak ada respon, maksudnya tak ada soalan lah. Baik, begini. Alhamdulillah, kita sudah berjaya menamatkan bab 3 dah berjaya ditamatkan. Okey, kita akan masuk bab 4 pula. Baik. Jadi cikgu akan beri tugasan dalam Google Classroom. Tugasan pertama quizzes. Okey. Dan tugasan dua essay. Ada dua lah tugasan nanti. Jadi pelajar siapkan tugasan itu. Okey, baik. Tugasan yang lalu, iaitu tugasan Perang Dunia Pertama dan Perang Dunia Kedua, ada ramai yang tak hantar. Tak apa, hantarlah walaupun pun terlewat. Cikgu nak semak ni. 4 AF dah semak dah. Tinggal 4 AB lagi. Belum disemak sampai habis. Ada beberapa orang dah disemak. Okey. Baik. Jadi cikgu rasa itu sajalah pelajaran sampai setakat ni lah. Jadi kita habiskan lebih awal. Okey. Jadi pukul patutnya habis 1:30. Cikgu rasa cukup dah sampai itu. Sampai 1 jam saja, 11:30 sampai 12:30. Okey, cukup sampai itu saja. Okey, untuk pelajaran yang lain kepada hari apa ya? 4AB. 4AB seminggu sekali je. Ha, mau ada kan? Jadi online tu kan? Kan? Betul tak? Ya, betul. Satu kali saja. Yalah, satu kali sebab dia 2 jam, cover 2 jam lah. Tapi sebenarnya awak dah lebih awal lah. Awak lebih awal sedikit daripada 4 AM. Akan jumpa pada hari Khamis ni, 4 AM. Okey, baru sama lah. Baik, tak apa. Cepat AB minggu depan, hari Selasa minggu depan, kita akan belajar bab 4 pula eh. Tapi 2 jam. Okay. Bab 4 itu 2 jam penuh eh. Baik. Okey, baik. Cikgu nak, sebelum kita tamatkan kelas, cikgu nak beritahu beberapa perkara. Baik, pelajar dah tahu bahawa kementerian buka semula sekolah pada 24 hari bulan Jun, Rabu minggu depan kalau tak silap cikgu. Dan pelajar yang terlibat hanyalah pelajar peperiksaan awam. Maksudnya di sekolah kita hanya pelajar tentang 5 saja. Pelajar tentang 4 bila? Okey. Pelajar tentang 4 setakat ini Kementerian Pendidikan Malaysia belum keluarkan apa-apa maklumat lagi. Namun begitu, dijangka kemungkinan pelajar tertempat akan kembali semula ke sekolah mungkin pada bulan
8 atau 9 bergantung kepada keadaan situasi COVID-19 di negara kita. Sekiranya keadaannya lebih baik dari hari ke hari, mungkin pelajar tingkatan 4 akan kembali semula ke sekolah seperti biasa. Namun begitu, situasinya secara normal baru. Sekiranya pelajar tingkatan 4 boleh kembali sekolah, akan berlakulah penjarakan sosial pakai face mask. Okey, kelas akan berpecah kepada beberapa kelas lagi. Okey, sebab satu kelas tidak boleh daripada 20 orang. Jadi mungkin 4 kelas tingkatan 4 akan menjadi 6 kelas lepas ni. 4 AB mungkin akan pecah ke 2 kelas. Nah, mungkin macam tu, seperti yang berlaku di tingkatan 5. Tingkatan 5 dia dah pecah. Tingkatan 5 yang akan masuk 24 hari bulan ni dah ada 6 kelas. Ada 4 jadi 6. Begitu juga gambarannya dengan tingkatan 4. Dan pelajar-pelajar tidak bergerak lagi secara mobile. Jadi secara tetap pelajar ada kelas sendiri, meja sendiri, ada nama, duduk kat situ, tak boleh pindah, kekal di situ, tak boleh bergerak sampai balik sekolah. Macam tu. Dan peraturannya sangat ketatlah sebab masih kita masih lagi belum bebas sepenuhnya daripada pandemik COVID-19. Jadi kita kena ambil langkah-langkah keselamatan. Jadi begitulah gambaran ya, kalau berlaku, kalau sekiranya sekolah dibuka kembali untuk pelajar tingkatan 4. Jadi harap bersabar pelajar-pelajar tingkatan 4. Sebenarnya cikgu pun sebenarnya kalau secara peribadi, okey, cikgu pun tak nak lama-lama pembelajaran secara talian ni sebab respon pelajar sangat-sangat tidak menggalakkan. Jadi sebenarnya cikgu lebih suka pembelajaran secara bersemuka. Bersemuka di sekolah, bukan bersemuka secara atas talian sebab tidak menggalakkan. Tengok hari ni berapa orang aje. Hari ni 6 orang aje. Jadi sebenarnya cikgu berdoa, sama-sama kita berdoa semoga kita cepat-cepat kembali semula ke sekolah. Sebab pembelajaran secara atas talian bagi kita masih belum, pelajar, cikgu bersedia, pelajar-pelajar masih lagi tidak bersedia. Okey, tidak bersedia untuk menghadapi kaedah pelajaran macam ni. Cikgu bersedia je. Ya, cikgu memang bersedia. Okey, sebab cikgu dah internet dah ada, semua dah ada, gadget dah ada, lengkaplah. Pelajar mungkin tidak bersedia. Jadi itu sebabnya pelajaran secara atas talian tidak menggalakkan. Okey. Jadi ada lagi nak tanya? Ada nak tanya tentang hal-hal lain lah, hal lain. Ada nak tanya tak? Respon kalau nak tanya tentang buka sekolah ke, tentang apa-apa sajalah. Tentang sejarah tadi ke? Okey, sebelum kita tamatkan kelas, ada nak tanya? Saya ada. Okey, silakan. Okey, kalau sekolah kita buka contoh lambat, macam mana kita punya untuk form 4 ni kan syllabus kan rasanya macam banyak lagi kan. Macam ni kalau kita masuk tahun depan, syllabus form 4 tak habis lagi. Okey. Itu sebabnya. Kalau lambat, itu sebabnya pembukaan sekolah secara peringkat-peringkat mula-mula tingkatan 5. Bila keadaan beransur pulih, tingkatan 4 dulu masuk. Sebab tingkatan 4 ni dia calon SPM. Tahun depan dia calon SPM. Dan juga silibus baru KSSM. Ada kerja khusus yang perlu diselesaikan. Ada pentaksiran bilik darjah yang perlu diselesaikan. Jadi kepentingannya lebih tingkatan 4 dan 5 berbanding tingkatan-tingkatan yang lain. Sekiranya keadaan makin pulih, maka tingkatan lain boleh masuk, tingkatan 3 pula masuk. Tingkatan 2 satu hold dulu, mungkin ke tahun depan. Baik, isu tentang sukatan pelajaran atau syllabus. Sebenarnya KPM telah memberi garis panduan. Okey, contoh tingkatan 5 bukan lagi untuk menghabiskan sukatan pelajaran. Okey, Kementerian Pelajaran beri arahan, guru-guru perlu kreatif merungkai dan merangkai sukatan pelajaran. Okey. Maksudnya bukan semua, ajar mengikut kepentingan peperiksaan. Macam tu pelajar-pelajar, ajar pelajar-pelajar tingkatan 5 mengikut pemberatan bab-bab tren-tren peperiksaan. Bukan lagi mengikut sukatan pelajaran. Maksudnya kita unpack sukatan pelajaran tu, kita gemburkan balik, kita ambil part yang penting, part yang popular dalam SPM, okay, tajuk-tajuk core yang dalam SPM kita ajar yang itu. Bukan lagi syllabus based, bukan. Mungkin juga kaedah itu akan digunakan untuk tingkatan 4. Cuma cabarannya ialah tingkatan 4 SPM-nya kali pertama sukatan
KSSM. Guru pelajar tak tahu yang mana tajuk core, yang mana tajuk yang popular sebab belum keluar lagi dalam SPM. So apa yang boleh kita buat? Guru akan mengajar mengikut syllabus. Okey, ajar orang apa student tak online ke online, cikgu akan rakam pengajaran, habiskan dulu sukatan pelajarannya. Okey, simpan dalam bentuk video macam cikgu buat sekarang ini. Okey, bila kembali ke sekolah, kita cuba buat, kita cuba cover apa yang kita boleh termampu. Yang tak cover tu, yang tak dapat cover tu, kita cuba cover pada tahun depan. Ada masa insyaAllah cuti sekolah ke, kena korban cuti sekolah lah, datang ke sekolah belajar balik. Ha, yang bab-bab datang tempat yang tak cover. Ha, macam itulah ceritanya. Ha, okay, faham? Faham Siti? Faham. Okay cikgu, satu lagi last. Betul lah. Tak apa, buat tanya je. Ha. Cikgu rasa peratus untuk kita ranjak SPM untuk 2022 ada tak? Maksudnya peratus macam peratus macam kita orang kena anjak macam tahun SPM tahun ni, macam tahun depan. Oh, kalian untuk diajakkan. Okey. Baik. Kalau cikgu tak bolehlah bagi figure tu sebab ini ramalan lah kan. Kita nak prediction masa depan. Baik macam ni. Sekiranya wabak COVID-19 masih lagi menjadi ancaman kepada negara, SPM boleh dianjakkan. Okey. Yang kedua, sekiranya COVID-19 beransur pulih dan hampir tiada selama berapa bulan dan kembali normal macam biasa, okey, maka SPM akan kekal pada bulan 11 dan 12 macam biasa. Macam itulah. Okay, kita tengok kadar sebab kita tak boleh nak predict yang tepat sebab wabak ni semuanya depends kita sendiri. Okay, frontliners dah jalankan tugasnya sekarang. Ours is our job. Rakyat pula yang memainkan peranan untuk menentukan untuk melawan COVID-19 ni. Jadi kalau rakyat tak patuh kepada SOP, maka akan merebak semula wabak ini, kita akan lockdown balik. Bila kita akan lockdown balik, everything akan di-extend termasuklah persekolahan dan juga peperiksaan awam. Macam itulah jadi dia. So jawapan cikgu itu, cikgu tak boleh nak kata adakah dianjakkan, cikgu tak boleh nak bagi sebab it's depend on ours. Okay? Kita sendiri, kalau contoh rakyat Malaysia ni tak disiplin, patuh pada SOP, tak patuh SOP, maka akan berlaku lockdown sekali lagi. So dia akan extend. So our economy will shut down temporarily. So as well as education sectors and as well as others industrial sectors in Malaysia. Macam itulah jadinya. Yang pelajar-pelajar tak? Itulah jawapan cikgu lah. Sekarang kita berdoa je lah. Itu je. Okay. Jadi sekarang ni apa yang you kena buat selaku pelajar Form 4 students? You kena study, okay, whatever you best you can get untuk Form 4 ni, tidak terhad pada pembelajaran cikgu, jadual cikgu, jadual kita ni. You can study dalam apa saja medium, internet, books, okay, apa saja, okay, buku teks tak ada kan, itulah paling sempoi, paling simple sekali. Awak baca dulu daripada bab ke bab, walaupun bab itu kita tidak belajar, kita nak dapat satu gambaran, okay, satu visualization. Oh, this is I will learn in the next lesson. Dapat macam tu. Kalau boleh baca sampai habis bab, you akan nampak dia punya kesinambungan. So kat situ you ada dapatkan satu kefahaman sebelum cikgu start lesson on the next day. Itulah you, that is my opinion lah. So of my point of view, you should do right now before school will be open to the Form 4 student. That they should do. Okay, faham eh? Siti? Faham. Ada juga lain. Alright, itu saja. Okay, dah pukul 1. Okay, awak rehatlah dulu. Okay, mungkin tadi ada kelas eh. Awak rehat dulu, kita habiskan kelas lebih awal. Okey, lagi satu slide bab 4 cikgu belum bersedia. Kena touch up sikit, kena buat pemunian. Itu sebab cikgu tak habar start nak sambung terus new chapter for bab 4 eh. Tak apalah, kita buat minggu depan lah, tapi full lah 2 hours.
Alright. Okay. Okay. So, okay, please be advised. I will inform your assignment in Telegram. Ada dua assignment, satu quizzes dan juga satu essay dalam Google Classroom. Semua dalam Google Classroom. Nanti you check Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kepada ibu bapa dan penjaga masing-masing. Kelas ditangguhkan.